Salam sejahtera, calon Perikatan Nasional cakap tak serupa bikin. Dulu gelak besar, sekarang dia pula sorok kelayakan akademik. <laughs> dalam pilihan raya Sungai Bakap sekarang dan dalam pilihan raya sebelum ini di uh, Kuala Kubu Baru, isu paling panas berkaitan dengan kelayakan akademik. Apabila calon Pakatan Harapan di Kuala Kubu Baru diminta supaya mendedahkan keputusan SPM beliau. Malangnya, diingatkan itu dapat menjadi um, bahan kepada walaun kepada perikatan nasional pembangkang. Tetapi setelah calon pakatan harapan mendedahkan keputusan peperiksaan beliau, hampir muntah semua penyokong-penyokong perikatan nasional, pemimpin perikatan nasional kerana hampir semua Subjek yang diambil oleh calon Pakatan Harapan di Kuala Kubu Baharu Straight A, semua A, betapa hebatnya dia Ha, kali ini lain pula cerita Calon PN cakap tak serupa bikin Dulu gelak besar, sekarang dia pula sorok kelayakan akademik Calon Perikatan Nasional PN pada pilihan raya PRK Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap Dilihat cakap tak serupa bikin apabila pernah mengutuk musuh politiknya berhubung isu kelayakan akademik. Abidin Ismail, 56 tahun yang juga naib yang dipertua pas Nibung pernah mengulas dakwaan. Seorang pemimpin bersatu Pulau Pinang yang dituduh memiliki ijazah sarjana muda palsu. Masalahnya, mengapa harus menipu itu isunya? Amat memalukan mereka akan sedaya upaya mempertahankan walaupun dalam hati mereka rasa malu tulisnya pada tahun 2019 saudara walau bagaimanapun poster Abidin sebagai calon N20 Sungai Bakap sama sekali tidak menyertakan maklumat berkenan kelayakan akademik yang dimilikinya Nama Abidin jadi bualan orang ramai apabila diumumkan sebagai calon yang mempunyai kemampuan hebat kerana memiliki ISO 14001. Sejak saya membaca perkara ini, saya apa ya? Saya ketawalah sebab Tuan Ibrahim Tuan Man ketika mengumumkan calon perikatan nasional ini Beliau kata calon ini iaitu Abidin memiliki sijil ISO uh, sijil ISO 14001 iaitu environmental management system EMS. Ramai orang yang memerli, bukankah sijil ISO 14001 itu hanya untuk organisasi dan kilang atau bangunan atau yang SIRIM. Ha, Tetahulah sejak bila manusia memiliki ISO ni misteri latar belakang pendidikan Abidin dilihat jauh berbeza dengan calon perpaduan Dr. Johari Arifin. Mesra dikenal sebagai Cikgu Jo, beliau merupakan bekas pengarah Institut Aminuddin Baki IAB Cawangan Utara. Cikgu Jo memiliki ijazah kedoktoran PhD dari University Science Malaysia USM. Sebelum itu guru berkenan menuntut di University Malaya UM dalam bidang ekonomi dan pengajian Islam ijazah sarjana muda sebelum mengambil diploma pendidikan di PLI. Wow. Saudara-saudara sekalian, itulah kehebatan yang dimiliki oleh calon Perikatan ah, calon Pakatan Harapan ini iaitu dengan terang-terangnya tanpa sorok-sorok telah memberitahu apakah kelayakan akademik beliau. Tambahan daripada itu, tanpa kita sedari, moderator tanyalah ustaz, rupa-rupanya anak cikgu Joe. Bagi penonton rancangan TV9, tanyalah ustaz, penampilan moderator dari Lukmanul Hakim tentunya menarik perhatian. Rupanya Pendakwa muda itu adalah anak kepada Dr. Johari Arifin, yaitu calon perpaduan. Pada pilihan raya PRK Dewan Undangan Negeri Dun Sungai Bakap 6 Julai depan. Dr. Johari yang mesra dipanggil Cikgu Jo, merupakan bekas pengarah Institut Amiduddin Baki IAB Cawangan Utara. Dr. Johari Arifin ini kalau hampa kalian tanya, orang Sungai Bakap kenal sangatlah depa katanya. Dia punya jiwa guru tu sampai kisah dia bagi anak murid pinjam baju kemeja dan seluar selek nak pergi temu duga sampai masuk berita anugerah guru inspirasi. Power Cikgu Jo tulis pengguna X fakta bukan auta. Malam tadi timbalan presiden dan pengarah pilihan raya PKR Rafizi Ramli mengumumkan Cikgu Jo sebagai calon perpaduan pada PRK Sungai Bakap. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye-bye. Salam, salam sejahtera. Sebelas fakta dinafi golongan yang menyalak kerajaan Mahal Dahni. Penyokong pembangkang yang asik menyalak kerajaan Mahal Dahni begitu terdesak. Sehingga sanggup membuat dosa, makan dosa, tidur dengan dosa, menabur fitnah dan menafikan fakta yang sebenar-benarnya. Penurunan harga telur 3 sen sebiji dijadikan sindiran pembangkang ketika kononnya segala bil utility, diesel dan pelbagai jenis cukai naik. Padahal hanya orang kaya yang berhadapan dengan beberapa kenaikan tersebut. Lantaran Kerajaan Madani diterajui Datu Sri Anwar Ibrahim melaksanakan dasar yang memelihara kepentingan dan keadilan kepada segenap lapisan masyarakat atau rakyat. Saudara-saudara sekalian, berikut 11 fakta yang perlu rakyat hadam dalam menangkis propaganda jelek pembangkang seperti dirumuskan pemerhati politik Amir Hamzah. Nomor 1. 85% pengguna domestik tidak terkesan. Yang terkesan adalah isi rumah dengan bil elektrik RM220 ke atas. Ini orang kaya. Dalam sebelum itu, Lim Sian Si menyenaraikan kononnya. Nombor satu, harga elektrik naik. Nombor dua, harga air naik. Nombor tiga, harga indah water naik. Keempat, harga beras naik. Kelima, cukai baru LVGT eh, GT 10%, cukai baru CGT 10%, cukai baru HVGT 10%. Cukai SST naik, cukai DST naik, cukai EPOT naik, harga diesel naik, harga telur turun 3 sen. Syukur kata Lim Sian Si. Tapi ay, ini yang dia tak tahu. Nomor satu, kalau Lim Sian Si kata harga elektrik naik, itu mungkin untuk dia mungkin dia ini adalah orang kaya yang mempunyai bill lebih 220 ringgit ke atas. Hanya orang yang mempunyai bill lebih 220 ringgit ke atas yang kena kenaikan bill tersebut. Sebab mereka orang kaya, subsidinya telah dikurangkan. Nomor 2. Harga air bukan ditentukan kerajaan persekutuan, tetapi negeri masing-masing. Kelantan dan Kedah menaikkan juga tarif air walaupun servis teruk. Ini pun silap. Dalam kerajaan kita ini, dalam Malaysia kita ada kuasa bersama, kuasa negeri dan kuasa persekutuan. Bekalan air diuruskan oleh kerajaan negeri, bukan kerajaan persekutuan. Jadi yang tak bijak sangat tu, boleh katalah ke, uh, pemikiran tak cukup tu, kenapa salahkan kerajaan persekutuan, khususnya Anwar Ibrahim? Salahkanlah kerajaan negeri anda salahkan kerajaan negeri yang menaikkan harga air itu. Macam di Kelantan dan Kedah menaikkan juga tarif air walaupun servis teruk. Jadi kenapa pula disalahkan kerajaan persekutuan? Salahkanlah kerajaan yang mempunyai servis teruk air itu. Itu nomor dua Jadi mungkin itu Lim Sian Si tidak pun tahu apa-apa. Ketiga Charge Indawater diumumkan oleh Tuan Ibrahim Tuan Man pada September 2022 yang mana kenaikan bermula pada Januari 2023. Jadi, janganlah ludah meludah ke langit kena muka sendiri. Bagi Li, Lim Sian Si ini dia cuba mengatakan harga Indawater naik sebenarnya kenaikan harga water itu bukan dibuat oleh Anwar Ibrahim bukan dibuat oleh kerajaan perpaduan tapi telah diumumkan oleh Tuan Ibrahim Tuan Man pada September tahun 2022 yang mana kenaikannya hanya bermula pada Januari 2023. Jadi yang kena siapa? Anwar Ibrahim yang buat uh, buat onar orang lain tapi yang kena marah Anwar Ibrahim itulah ludah kena di muka sendiri. Cuba nak salahkan orang, tapi yang umumkan sebenarnya ialah geng kamu sendiri. Nomor empat, kalau kata harga beras naik kerana kenaikan harga beras dunia dan India membataskan ekspor beras mereka. Seluruh dunia terkesan dengan kenaikan itu. Bukan di Malaysia saja, saudara-saudara sekalian. Nak buat macam mana? Nak buat macam mana? Anda jawablah sendiri. Satu cara sajalah. Jom kita ramai-ramai nak tanam padi. Jangan hanya import padi. Tanamlah kita ramai-ramai padi. Tapi macam mana kan? Lebih ramai orang suka pergi bandar daripada tanam padi. Itu sebabnya kita kekurangan padi. Kita terpaksa import beras daripada India. Dan kenaikan harga beras dunia menyebabkan kita turut mengalami kenaikan harga beras. Itulah sebabnya, bukan kerana Anwar Ibrahim. Kelima Cukai barang nilai rendah atau LVGT melibatkan barangan input bawah RM500 sahaja. <laughs> Nombor enam, cukai keuntungan modal atau CGT telah dikecualikan bermula Januari tahun 2024. Yang ini pun dia lupa padam, dia masih senaraikan. Rupa-rupanya bermula Januari 2024, cukai keuntungan modal CGT telah dikecualikan bermula Januari 2024. Nombor 7. Cukai barang bernilai tinggi HVGT melibatkan barangan mewah seperti kapal terbang, kapal layar, jam tangan mewah. Walau ramai beli kapal terbang ke? Ini yang hadu. Aku pun tak tahulah yang mereka suka sangat tengok. Cukai barang bernilai tinggi ini naik pun meroyan marah. Kenapa? kamu tu ada belikah kapal terbang ada belikah kapal layar ada belikah jam tangan mewah tak ada kan itu orang kaya saja jadi layaklah mereka diberikan cukai kenaikan itu walaupun ramai belikah kapal terbang hmm hmm hmm, hmm. nombor 8 Cukai jualan dan perkhidmatan SST hanya dikenakan kepada produk atau servis tertentu saja tidak melibatkan seluruh transaksi jual beli seperti GST. SST hanya dikenakan kepada produk atau servis tertentu saja. Ini pun dah diumumkan dulu. Kebanyakan yang dikenal tu bukan anda yang ramai-ramai. Ini ha, nombor sembilan Cukai lapangan terbang naik setiap 3 tahun sekali berdasarkan perjanjian antara kerajaan dan Malaysia Airport Holdings Berhad bermula zaman Najib tahun 2015. Peningkatan harga akan berkuat kuasa kerana ia ada dalam perjanjian. Jadi macam mana? Kalau kita nak hentikan itu semua, siapa nak bayar penalti? Anda nak bayar penalti ke? Penalti itu bukan sikit tau. Dia banyak. Lagi rugilah kan? Lagi pula cukai lapangan terbang itu bukannya orang-orang kebanyakan guna sedikit saja pun. Aha, tapi itulah. Kamu tak tahukah itu bermula sejak zaman Najib, bukan zaman kerajaan perpaduan sekarang yang anda marah-marah tu kenapa? Nanti zaman katakanlah Muhyiddin jadi Perdana Menteri semula, adakah cukai lapangan terbang ini akan dihentikan? Tidak, 3 tahun sekali dia akan naik kerana itu dalam perjanjian, siapapun Perdana Menteri tetap akan naik. Ah, itu mungkin anda tak pernah tahu. Nomor 10. Harga diesel tidak pernah naik kekal RM3.35 seliter sejak dulu. Penyasaran subsidi yang berubah. Ah, itu pun tak tahu. Harga diesel tak pernah naik. Okey, tidak pernah naik. Kekal RM3.35. Dulu dia murah sebab dia ada subsidi. Subsidi pukal. Semua orang dapat, orang miskin, orang kaya, orang warga asing, penyeludup, pencuri minyak, semua dapat. oleh sebab itulah bila subsidi ditarik harga minyak dia jadi betul-betul tiga -betul ringgit tiga sen sama dengan harga dunia sebab kenapa supaya penyeludup tak dapat subsidi pencuri minyak tak dapat subsidi orang warga asing tak dapat subsidi orang-orang yang maha kaya yang ada sebahagiannya tak mau bayar cukai pun tak dapat cukai itu juga jadi itu uh, tak dapat subsidi itu juga kan itu bagus yang dapat harga murah dengan pemberian wang tunai adalah orang-orang yang layak. Anda dah diisi Ha. Ah. Dan yang ke-11, harga telur turun 3 sen menyaksikan kerajaan membelanjakan 100 juta ringgit usaha untuk usaha mengembalikan hasil penjimatan penyasaran subsidi kepada rakyat. Yang mana bocor daripada subsidi diberikan semula kepada rakyat. Nak bagi tahu kamu semua lah, 100 juta ni setahun ni. Eh, 100 juta setahun. Penjimatan itu berapa buah sekolah dapat dibuat? Jawab. Jawab sekarang. Dengan 3 sen. Ah, dengan 3 sen uh, turun itu uh, kera menyaksikan kerajaan membelanjakan 100 juta untuk mengembalikan hasil penjimatan penyasaran subsidi diesel itu. 1 uh, 100 juta itu yang tadi dijimatkan itu kini dikembalikan untuk membayar Telur yang murah sekarang ini. Ini kerajaan yang prihatin, kerajaan yang prihatin rakyat, kerajaan pimpinan Datuk Sri Anwar Ibrahim yang berani melakukan sesuatu demi kepentingan rakyat walaupun ia tidak popular. Walaupun kerajaan Madani tambah lagi satu penggal. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Observe. Bye bye.